Salai ni ha. Lepas tu ada itik salai. Semualah. Gulai lemak salai-salai ni. Kat sini memang yang paling sedap sekali. Dekat salai itik BTK. Ampang Waterfront. Ni owner dia. Abang daripada Kuala Pilah ni. Assistant. Ni tukang masak dia kak. Ah, cantik tukang masak dia. Kedai dia dekat Waterfront ni. Sedap. Okay. Ni Mel memang recommend. Kalau siapa suka makan gula lemak, cili padi, salai-salai macam Mel. Okay. Korang kena percaya cakap Mel. Dekat sini memang sedap. Hari-hari buka eh bang? Hari-hari. Daripada pukul berapa sampai pukul berapa? Pukul 11 sampai pukul 5. 11 sampai pukul? 11 pagi sampai pukul 5 petang. Okey.